Hai. Saya Cikgu Nazlina no Lazim daripada SMK Taman Seri Muda. Saya merupakan guru penasihat Kelab Angklung Warisan Sekolah. Selamat datang ke pembelajaran di abad ke-21. Eh, baiklah. Hari ini Cikgu ingin berkongsi tentang cara-cara menggunakan aplikasi di e Angklung. Baik. Mari kita mulakan. Baik, Sebelum kita pergi lebih jauh lagi, mari kita terlihat isi kandungan pembentangan cikgu hari ini. Okey Untuk yang pertama sekali, cikgu akan terangkan aplikasi CE Angklung. Okey, nombor daftar yang terdapat dalam E Angklung, cara untuk memilih nada di dalam E Angklung nak history sekali cara untuk menggetarkan atau menggoyangkan E Angklung. Kita ke slide yang seterusnya. Saya akan cikgu terangkan dahulu apa itu angklung. Angklung adalah sejenis alat muzik yang dibuat daripada uluh dan dimainkan secara mengayunkan angklung itu ke kiri dan ke kanan. Instrumen ini asalnya daripada Indonesia dan mula dibawa masuk ke Malaysia oleh orang-orang Sunda. Mereka menjadi pekerja di ladang kelapa sawit dan untuk menghiburkan hati mereka sewaktu rehat, mereka memainkan alat muzik angklung. Okay. Kata mana asalnya perkataan angklung ini berasal daripada bahasa Sunda juga iaitu angklung-angklung yang memberi maksud pergerakan orang yang memainkan angklung tersebut. Dan klung pula berasal daripada hasil bunyi apabila angklung itu digoyangkan. Maka dinamakan alat muzik yang dibuat daripada bulu ini, angklung. Kita ke slide yang seterusnya. Baiklah. Apabila kamu telah memuat turun e angklung, okay, yang ini merupakan ikon yang kamu akan nampak pada play store dan namakan ang angklung. Okay. Apabila kamu mula-mula klik ikon ini, paparan pertama yang akan terbuka ialah kamu akan nampak budak comel ini. Comel kan? Berbaju tradisional, memegang angklung dan tersenyum lebar. Okay. Selepas paparan angklung ini keluar, secara otomatik dia akan ke paparan yang kedua. Kamu nampak di sini, paparan kedua, gambar angklung. Okey. Saya pergi ke slide. Untuk, saya akan pergi ke slide ini seterusnya untuk menerangkan apakah yang terpapar di dalam paparan dua ini. Okay, terdapat pelbagai butang biru di situ. Dan mempunyai fungsi-fungsi yang tertentu. Okay. Fungsi butang setting yang pertama ni yang kamu nampak ni bulatan yang berwarna biru ini adalah untuk memilih nada angklung. Butang yang kedua di sebelahnya pula ini okay, untuk menggerakkan, menggerakkan untuk mencari nada angklung yang kita telah pilih. Nombor 26 ini adalah nada angklung yang kita telah pilih. Anak panah yang menghala ke, ke kanan pula untuk memilih nada angklung seterusnya. Dan bulatan yang terakhir ini untuk melihat paparan atau maklumat tentang sejarah angklung. Okay, tiga bulatan di bawah ini pula. Okay, yang kena nampak adalah bilangan nada yang kamu telah pilih. Maksudnya kalau sekiranya ada tiga nada, maknanya ada tiga nada angklung yang telah kita pilih. Maksimum yang kita boleh pilih untuk nada ini adalah tiga. Dan di sini adalah pusat rotasi angklung. Okay, sekiranya uh, kita memegang angklung sebenar, jari kita akan berada di sini untuk menggantungkan angklung. Jadi getaran itu akan berlaku di sini. Mas kita goyangkan angklung dia akan berayun di sini. Di pusat rotasi. Baik, kita kembali ke paparan sebelum tadi. Okey, seterusnya. Apabila kita klik butang setting tadi ini. Okey. Ia akan pergi ke paparan yang ketiga. Paparan yang ketiga. Kita lihat apa yang ada di paparan yang ketiga ini. Okay, kamu lihat terdapat angka daripada 0 hingga 30. Okey, kosong hingga tiga puluh. Pertama sekali, kita lihat ada simbol X di sini. Simbol X ini adalah untuk menutup paparan tiga dan kembali kepada kepaparan dua gambar angklung tadi. Kemudian, nombor-nombor daripada kosong sehingga tiga puluh ini adalah nada angklung. Maknanya ada 30 nada angklung yang punya nada yang rendah, nada dasar dan nada tinggi. Okay. Cuba kamu lihat ada dua warna di sini kan. Ada warna biru dan warna oranye atau coklat. Okey, nombor 6, 19 dan 26. Ini merupakan nada yang kita pilih untuk kita mainkan. Okey, maksudnya di sini. Kamu akan nampak lihat di sini. Ada tiga bulatan sini. Mana kita sudah pilih tiga nada. Saya harap kamu dapat lihat dengan jelas. Kita kemudiannya nak ke butang I di sini bro. Apa yang ada di sini? Mari kita klik. Okey. Butang I di sini membawa kita kepada paparan informasi. Okey. Tang di sini, apabila kita klik membawa kita ke paparan informasi. Paparannya akan tertera seperti ini. Okey, dan di atasnya dan yang pertama merupakan sejarah angklung. Renggang kedua dan ketiga berkisar kepada terminologi dan etimologi. Anak-anak semua, anak-anak murid -anak semua boleh membaca dan memahami apakah yang terdapat di dalam paparan ini setelah dimak turun ke dalam telefon bimbit masing-masing. Kita ke unit yang kedua, nombor angklung di awal awal dah, di awal awal slide cikgu dah sebut mengenai nombor daftar angklung. Okay. Apa itu nombor daftar angklung? Nombor daftar angklung sebenarnya adalah nombor buatan angklung. Okay. Jika kita mahu membeli angklung baru atau set angklung baru kita akan sebut nombor daftar angklung kepada pembuat angklung dan bukannya nada angklung. Kita ke slide seterusnya. Okay. Nombor daftar angklung. Seperti yang cikgu tunjukkan dalam paparan yang ketiga. Nombor daftar angklung bermula daripada kosong sehingga 30. Setiap nombor yang ada situ mewakili satu nada. Okey, kamu cuba kamu perhatikan. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Nombor kosong bernada F sharp atau 4 sharp. 1 bernada G. 2 sharp. 3 A. 4 A sharp. Dan 5 B. Kalau tahu ini 4 sharp. Ini adalah 4 sharp. F sharp bersama dengan 4 sharp. 5. 5 sharp. 6. 6 sharp. 7. Kamu nampak cikgu ada bezakan tiga warna di sini. Mengapa? Mari kita lihat. Mengapa cikgu bezakan ni? Okey nombor daripada 0 sehingga 5 adalah bernada rendah. Dan nada ini sepatutnya mempunyai titik di bawahnya di sini. Di bawah. Sementara di bahagian tengah pula, 6 sehingga 18 adalah nada dasar. Kalau kita beli angklung pun nada dasar ni kita pasti akan dapat. Okey. Nombor 6 mewakili nada C atau 1. 7 mewakili nada C sharp ataupun 1 sharp. Sementara nombor 19 hingga 30 saya warnakan dengan warna merah kerana ia bernada tinggi. Nada dasar tidak mempunyai apa-apa titik pun di atas ataupun di bawah tetapi nada tinggi mempunyai titik di bahagian atasnya semakin banyak titiknya semakin tinggi nadanya begitu juga dengan nada rendah semakin banyak titik di bawahnya semakin rendah nadanya. Boleh faham ya? Seterusnya, cikgu nak menguji minda kamu. Setelah cikgu nyatakan nombor persamaan dengan nada apa? Baik. Cuba teka. Nombor kosong yang cikgu beri tadi, apakah nadanya? Boleh jawab? Ya, betul. 4 titik bawah syap ataupun kita boleh kenali dengan F titik bawah syap. Bagus. Nampaknya, kamu sudah faham apa yang cikgu terangkan. Ini bolehlah cikgu memberi rumusan daripada unit 1 di angklung dan unit 2 tentang angklung. Okey. Dalam unit 1 dan unit 2 kita telah mempelajari tentang ikon yang ada ikon angklung, e angklung dan apa maklumat yang terdapat di dalamnya. Okey, kita tahu tentang angklung dan apakah paparan yang ada dalam aplikasi e angklung. Paparan pertama kita akan kelihatan gambar seorang budak yang comel. Paparan kedua, akan gambar angklung. Paparan ketiga kepada nombor daftar angklung. Kemudian kita akan pergi ke ikon yang berhuruf I di mana kita akan dapat mengetahui tentang sejarah dan etimologi dan etimologi angklung. Dan seterusnya, kamu sudah tahu nombor daftar angklung dan nadanya yang mempunyai tiga nada iaitu nada rendah, nada dasar dan nada tinggi. Dan kamu telah faham dan boleh menjawab soalan cikgu. Nada kosong adalah bernada rendah iaitu empat titik bawah sharp atau boleh dikenali juga dengan dengan F titik bawah sharp. Mari kita pergi ke tajuk yang seterusnya.